Saya tengah batuk, dalam masa sama lelah, semput, belaratan lama, maka maknanya kata setiap pergerakan dalam semayang mari begitu semua. Jadi boleh tak kalau saya semayang duduk? Tengoklah kalau awak semayang berdiri terbatuk-batuk, boleh semayang duduk. Kerana tak syarat mesti tak boleh berdiri je boleh duduk. Kadang-kadang berdiri tu boleh, tapi takut tepuh dia benda, tepuh dia orang. Berdiri tu nampak di menatang buah, berdiri tu takut sembang jatuh dalam air, maka boleh duduk. Jadi awak bila terbatuk-batuk dengan semput, dengan lelah, itu bahaya. Pernafasan boleh duduk.